A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Ini adalah sambungan pada masalah kafarah. Kafarat di saat seseorang melakukan jima' dalam bulan puasa ataupun bulan Ramadan. Sabilal muka surat 155 juzuk 2. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun, pada menyatakan kafarat jima' di dalam puasa Ramadan. Jadi pada pasal ni nak jelaskan, nak nyatakan kepada kita macam mana kafarat, apa yang dilakukan oleh orang-orang yang berjima' dalam puasa untuk melunaskan dosanya, untuk menghilangkan dosanya, yang sehingga dia tidak menjadi orang yang berdosa dikala kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan disebut dalam puasa Ramadan. Ini bagi tahu kepada kita khusus untuk puasa Ramadan. Kita dah ngaji dah habis masalah puasa-puasa. Ini masuk pada kafarat. Bermula wajib kafarat dan takzir. Makna takzir ni kita permalukan, beserta qada atas barang siapa yang membatalkan puasanya seseorang sehari di dalam bulan Ramadan dengan jima' yang berdosa ia seseorang dengan dia jima'. Ia seseorang dengan dia jima' pada pihak puasa. Koma kat situ. Jadi wajib kafarat. Kafarat hukumnya wajib. Apa nanti kafarat kat depan, apa yang mesti dia bayar nanti. Dan takzir. Takzir ni mempermalukan. Ini adalah kekhusus kepada hakim, kepada pihak yang berkuasa untuk melakukan sesuatu kepada seseorang yang buat kesalahan dengan mempermalukan, tanpa membunuh, tanpa melukai. Tapi takzir ni ada tahap-tahap dia. Kalau seorang alim, kadang buka surban je dah malu, dah runtuh maruah. Di situ takzir dia. Kadang-kadang ada takzir kita kena perlu keliling kampung, bawa dia keliling kampung, saya jima' sampai tahap macam tu. Yang luka, yang mengeluarkan harta, itu tidak payah pada masa takzir. Takzir ni fisik je yang kita perlukan. Jadi untuk siapa kafarat takzir, bahkan qada pula. Ada yang sampai kepada qada, bukan sekadar kafarat takzir je, qada pula. Teruk ni. Atas barang siapa yang membatalkan puasanya sehari daripada bulan Ramadan dengan jima' yang berdosa ia seseorang dengan dia jima' pada pihak puasa. Kepada orang-orang yang mengerjakan jima' dalam bulan Ramadan, yang mana jima' itu dihukumkan berdosa. Yang dihukumkan berdosa dengan sebab jima', maka dia itu adalah orang-orang yang wajib kafarat, wajib takdir, wajib qada. Dalam bulan puasa tak tahu nak buat apa, buatlah jima'. Walaupun dengan isteri sendiri, walaupun dengan orang yang halal dengan kita, dengan isteri, dengan amah, siapa-siapa, walaupun dengan orang yang macam tu, juga kena kita qada, kena kafarat dan kena takzir. Kita buat sehari, sehari kita kena kafarat. 2 hari kena kafarat. Kalau 30 hari kita berjima', maka 30 hari kita kena bayar kafarat, kena qada dan kena takzir.
Sebab nanti ada jimat yang berdosa, ada jimat yang tak berdosa. Yang wajib kafarat tu jimat yang berdosa. Macam mana jimat yang berdosa? Kalau jimat yang berdosa, kita sengaja berjimat di dalam bulan Ramadan. Kadang-kadang kalau kita tidak sengaja berjimat, tak ingat ini dah bulan Ramadan, ataupun kita orang-orang yang musafir, ataupun kita orang yang buka puasa kita bukan dengan sebab jimat, tapi dengan sebab makan, ataupun dengan sebab kita tak niat pada malam, lepas tu kita berjimat pada hari. Itu tidak kena kafarat. Yang kafarat tu berbuka dengan berjimat, dengan sengaja pula. Itulah yang kena kafarat. Dan jikalau ada jimat itu pada tubuh laki-laki atau perempuan, atau pada faraj, atau dubur binatang, atau dengan berlapisan sekalipun. Macam mana kalau kita jimat dalam tubuh laki-laki? Apa hukumnya? Kan tak disebut dengan jimat tu. Kalau macam tu, Sodom, kaum Nabi Lot, LGBT, apakah dia kena kafarat? Juga kena. Walaupun bukan dengan perempuan, tapi dengan laki-laki. Kena juga kafarat. Ataupun perempuan dalam tubuh perempuan. Tak fikir banyak benda ni. Ataupun pada farat ataupun tubuh binatang. Kita berjimat, bersetubuh dengan binatang. Itu pun kita kena kafarat. Atau dengan berlapik sekalipun, kita pakai lapik, pakai kain, pakai kertas, apa-apalah. Yang namanya jimat, walaupun berlapik ke dalam tubuh, ke dalam faraj, kena kafarat. Maka, dan seperti membatalkan puasa, menegahkan sahnya puasa. Seperti mengekali jimat tak kala kedatangan fajar, maka wajib kafarat atasnya seseorang. Sama juga seperti dia batalkan puasa dengan jimat, dia kekalkan. Macam mana dia kekalkan? Dikala fajar, dia bersetubuh daripada pukul 12, tak keluar-keluar tu, sampai pagi, sampai tengah hari lagi dalam keadaan macam tu. Ikutkan dia memang dah mula macam tu, bukan tengah-tengah hari nak berjimat, tapi memang daripada malamnya sampai pagi keadaan dah macam tu. Apakah juga kena kafarat? Kena juga. Dia sama itu seperti membatalkan puasa. Dia menegahkan sahnya, kan, disebut kat sini menegahkan sah. Dikala fajar tak keluar-keluar benda tu. Astaghfirullahaladzim. Dah. Itu juga sama kena kafarat. Bila orang tanya pada kita, macam mana saya tak membatalkan dengan jimat, tapi saya kekalkan jimat daripada malam sampai tengah hari? Sama juga. Batal puasa, dan kena kafarat, kena qada, dan juga kena takzir. Tetapi tiada wajib kafarat melainkan atas laki-laki yang mewatak, tiada atas perempuan yang diwatak. Ni kan agak berat laki-laki. Siapa yang kena bayar kafarat? Apakah laki-laki ataupun perempuan ataupun keduanya? Yang kena kafarat cuma kepada laki-laki yang mewatak. Sedangkan perempuan tidak wajib kafarat. Ini seronok perempuan kat sini. Kenapa macam ni? Memang warid. Sebab perempuan kalau nak bayar kafarat, nak bayar macam mana, kan? Dia orang yang tak kerja, dia orang duduk kat rumah. Maka keberatan untuk perempuan untuk membayarkan kafarat itu susah. Sebab laki-laki ni tak apa, dia adalah kepala keluarga, kepala pencarian, dia boleh kerja.
Makanya kepada laki-laki saja yang kena bayar kafarat, perempuan tidak kena. Dan tiada atas laki-laki yang diwatak. Dan tiada atas laki-laki yang diwatak. Ni seorang yang laki-laki yang kena watak, dia tidak kena kafarat. Siapa juga? Yang muwatak tu lah. Dan jikalau batal puasa keduanya sekalipun, seperti dimasukkannya seseorang, dakannya seseorang ke dalam dubur atau farad yang tidur, kemudian maka dikekalkan oleh keduanya seseorang, kemudian fajar. Kenapa tidak wajib kepada laki-laki yang kena watak? Kerana tiada disuruhkan oleh Nabi memberi kafarat di dalam hadis yang lagi akan datang, melainkan laki-laki yang mewatak juga. Jadi yang kena bayar kafarat itu khusus kepada laki-laki yang mewatak. Pada perempuan tidak wajib. Dan juga kalau laki-laki sama laki-laki, siapa yang kena? Laki-laki yang mewatak. Sama-sama mewatak lah. Dah watak ni, lepas tu watak lain, macam kedua-dua lah macam tu. Ni kalau yang seorang lagi kena je, dia tidak watak orang lain, maka dia sajalah yang kena. Walaupun puasanya kedua-duanya batal. Kedua-duanya laki-laki tu batal masalah puasa. Contohnya macam mana contohnya? Malam dia masukkan zakar dalam dubur farad, yang lagi tidur isteri dia ke, ataupun member dia ke, na'udzubillah, dikekalkan sampai kepada fajar. Itu kena kafarat orang-orang yang mewatak saja, yang kena watak, tidak wajib bakal perempuan ataupun laki-laki. Kenapa? Kerana Nabi tak perintahkan kafarat kepada orang yang kena watak, tapi Nabi perintahkan saja kepada laki-laki yang mewatak sahaja. Itu adalah poin yang pertama pada hari ini. Siapa yang kena kafarat, dan ke mana-mana saja jima yang sehingga wajibkan kafarat. Bukan sekadar kafarat saja kan, dalam tubuh, kat mana-mana, binatang bahkan juga kena wajib kafarat. Bahkan sampai berlapik juga kena kafarat. Yang kedua poin dia, sama seperti membatalkan, dia kekalkan tak sah. Daripada malam berjimat tak keluar sampai tengah hari, itu juga mewajibkan kafarat. Yang ketiga, yang kena kafarat tu cuma orang yang mewatak. Yang kena watak tak kena kafarat, laki-laki ke ataupun perempuan. Beza tukar-tukar ni, laki-laki tukar-tukar, astagfirullah. Sebab apa? Ilat dia adalah amrun ta'abudi, Nabi tak perintah. Wallahu a'lam bissawab. Moga-moga yang kita ngaji ni jadi manfaat, jadi iktibar, jadi perkara yang sehingga kita tak melakukan benda-benda yang terlarang dalam syariat, apalagi dalam bulan puasa.